Lembaga Muzium Negeri Terengganu LMNT mempergiat usaha memartabatkan seni muzik gamelan Melayu bagi menjadikan Terengganu sebagai hub gamelan dunia. Pengarahnya Muhammad Yusof Abdullah memaklumkan antara usaha dijalankan ketika ini adalah dengan mempelbagaikan genre muzik untuk menarik minat kalangan generasi muda. Muhammad Yusof juga menegaskan penubuhan kumpulan gamelan di peringkat sekolah dan institut pengajian tinggi perlu diberi lebih ruang. Sebab kita lihat budaya ini suatu yang dinamik, dia tidak statik, dia akan berubah mengikut masa. Jadi kalau kita nak ini berkembang, kita kena berubah. Tapi kita kena ingat dalam perubahan itu juga, kita pastikan setiap pemain gamelan tahu akal umur dia. Menurutnya, kumpulan gamelan juga digalakkan menggabungkan pelbagai peralatan muzik Melayu termasuk gendang dan serunai bagi menghasilkan irama menarik. Ia berikutan kejayaan pesta gamelan sedunia yang dianjurkan sejak 2 tahun lalu dengan penyertaan kumpulan luar negara antaranya Bali, Jawa dari Indonesia, Jepun, China dan kumpulan gamelan Melayu United Kingdom. Kreativiti demikian terbukti berjaya mencipta kejayaan di peringkat pesta gamelan dunia. Muhammad Yusof ditemui selepas pertandingan gamelan Melayu peringkat sekolah Terengganu di Kuala Terengganu.